Assalamualaikum dan hai, saya Raya Latif Binti Zulkifli. Nama saya Puji Wakil Bendera. Nama saya Tinta Rakina Binti Muhammad Ali. Kami daripada Grup B dan SBAB ingin mengatakan tentang tradisi Cina. Sejarah dan latar belakang etnik. Malaysia mempunyai penduduk yang berbilang kaum seperti kaum Melayu, Cina, Indian dan lain-lain. Seperti kaum mempunyai latar belakang dan identiti yang berbeza. Masyarakat majmuk biasanya dikaitkan dengan Melayu. Ini kerana negeri Melayu terdiri daripada masyarakat yang berbilang kaum dan budaya yang tersendiri. Kini negeri Melayu telah didiami oleh berbagai bangsa, kaum dan etnik daripada Perlis hingga ke Sabah. Corak masyarakat Malaysia berlaku disebabkan oleh perubahan masa dan keadaan berubah struktur politiknya. Dengan adanya kepelbagaian kaum, maka wujudlah kepelbagaian etnik serta budaya, bangsa, agama dan sebagainya. Dari masyarakat Cina, daripada masyarakat Cina, seterusnya masyarakat Cina biasanya menentang pembandaran kedatangan buruh dari China secara besar-besaran bermula sejak awal abad 19 dan kebanyakan mereka berasal dari wilayah selatan China seperti Guangdong, Fujian dan Guangxi. Kebanyakan masyarakat China bekerja sebagai peniaga dan sesetengah kaum China bekerja sebagai pelombok. Semasa era penjajahan British, kedatangan buruh ini ke tanah Melayu adalah melalui beberapa cara seperti sistem tiket kredit, sistem pengambilan kali tangan dan pengambil rumah kongsi. Sesetengah kaum Cina pengaruh agama Kristian, namun kebanyakan Cina pengaruh agama Buddha. Makanan tradisional pula terdiri daripada kuih bulan, kuih bong chai, dim sum, kuih bakul, gengsang. Namun pakaian tradisional pula terdiri pada congsang, sanfu untuk pakaian lelaki. Antara permainan juga ialah yoyo, kiamki, manju, fanta, gol,
Seterusnya, alat muzik tradisional. Macam nama dia tu? Seterusnya, alat muzik tradisional. Antara bangunan seni media tradisional pula seperti Kerajaan yang tradisional, panggung, kaligrafi, seni lukis tradisional. Antara persiapan tradisional Cina ialah kungfu, tan chi chuan, min chu, suoling kungfu, wushu, dan bang guan zai, kyun yin kuang, kina, baji kuang, chai lin fu. Kepentingan warisan budaya terhadap masyarakat ialah warisan budaya adalah harta yang tak ternilai bagi sesebuah masyarakat. Melalui warisan budaya, kita dapat merenungkan kepada akar dan identitas yang membentuk bangsa dan komuniti kita. Kepentingan warisan budaya terhadap masyarakat sangatlah besar kerana warisan ini tidak hanya mencerminkan sejarah tetapi juga mendatangkan fondasi bagi nilai-nilai kebijaksanaan dan kearifan lokal yang telah diwariskan dari generasi ke generasi. Selain itu, warisan budaya ini juga harus digetarkan kerana mempunyai identiti tersendiri. Dua basiki.
memberikan cahaya bagi masa yang akan datang. Antara rumusannya ialah negara kita ialah Malaysia adalah salah satu negara yang terbina kaum dan kaya dengan budaya masing-masing. Contoh negeri kita terdapat kaum Melayu, Cina, India, orang asli dan sebagainya. Setiap kaum mempunyai perayaan yang tersendiri. Mereka mempunyai adat, rasam dan tradisi perayaan yang berbeza. Sebagai seorang rakyat Malaysia, kita mempunyai peluang untuk berkawan dan mengenali orang yang berlainan kaum. Oleh itu, kita haruslah bersyukur dan mengambil kesempatan ini untuk cuba memahami latar adat, rasam dan tradisi perayaan mereka. Apabila kita menyambut perayaan, kita boleh menjemput kawan yang berlainan kaum kita untuk meraikan bersama-sama. Bagi mereka satu pengalaman sambutan perayaan yang berbeza. Contohnya jika ada yang membuat rumah terbuka semasa perayaan, kita boleh menjemput jiran-jiran kita, jiran-jiran di sekeliling dan kawan-kawan kita yang untuk datang ke rumah kita untuk meraikan bersama-sama. Apabila banyak orang yang meraikan bersama-sama, ini akan membuat suasana perayaan lebih gembira dan harmoni. Melalui ini, mereka akan saling mengenali dan mempunyai kesempatan untuk bertukar pendapatan atau kongsi sesuatu yang berkaitan dengan adat rasam perayaan kaum mereka masing-masing. Sekian, terima kasih daripada kami NACKP dari grup.